let's proceed to our topic. Chapter 1 matter, yang ni pun kita dah go through, kita memang ada 3 subtopik. So far awak dah nampak dah untuk 1.1 and 1.2, 1.3 minggu depan. Okay, so yang ni pun tak saya go through je. Kita nak kena cerita juga. Boleh go through je. Okay, kita nak belajar matter ni, awak kena tahu siapa yang buat matter. Kita tahu atoms and molecules. Bila atoms and molecules make this matter, matter kena faham everything that has mass and occupy space, barulah kita boleh pecahkan dia jadi elements, compound and also mixture in terms of homo and heterogeneous. Okay, tapi kita fokus on this part lah, basically on this left side ni. Sebab kita just nak belajar dia punya notations, kita nak tengok macam mana konsep kita boleh apply untuk eksperimen. Okay. So in an atom, we have subatomic particles. So we know already we have proton, neutrons and electrons. Okay, proton ni adalah positive charge. Neutron dia adalah neutral. Electron adalah negative charge. So positive, negative, diorang akan balance each other. And then neutron adalah neutral. Sebab tu diorang boleh duduk dalam satu atom. Diorang kalau yang ni positif, yang ni negatif, dia akan menolak. Kalau dia negatif, tolak lagi. Jadi dia tak boleh stabil. Sebab tu kita kena ada these 3 components. Okay. Miss. As for isotopic notations, yang ni pun awak dah pernah belajar dekat sekolah. So kita nak recall balik. Kita ada this general symbol. We have X, Z, A. Awak kena tahu X symbolizes apa, Z symbolizes apa, A symbolizes apa. As for X, they will always show you the element. This element can be found in periodic table. Br ke, Cl ke, Cu ke, tu semua elemen. And then Z down here tak boleh tertukar. Kat sini kita guna simbol biasa, tapi kalau yang betul punya dalam soalan dia akan bagi nombor. Jadi awak sendiri yang kena ingat Z yang mana, A yang mana. So this Z is just proton number symbol. Okay, awak kena tahu yang bawah ni nombor proton, yang atas ni adalah nukleon. Nukleon sama tak dengan neutron? Tak. Beza. Apa beza nukleon dengan proton? Dengan neutron. Nukleon, proton tambah neutron. Okay, nukleon, proton tambah neutron. Jadi kalau soalan minta neutron, janganlah terus bagi nukleon. Kena tolak dulu. A minus Z. Okay, untuk isotopic notations, awak kena faham you have 2 cases. One is for neutral atom, another one is for ionic charge. Ionic charge, sebelum ni awak pernah belajar yang nak achieve stability untuk dapat duplet or octet kan? Yes, madam. The reason kita nak dapat duplet and octet sebab nak achieve stability. Same goes to ions. Kita nak buat ion tu sebab nak achieve stability. Dulu awak belajar achieve stability, kalau kita ada electrons dekat petala paling luar, it is better for you to remove everything or add something else. Macam tu. Kalau kita ada lebih, kita akan guna simbol plus. Kita ada lebih. Jadi kita nak buang. Nanti benda yang samalah kita akan guna kat sini. So kalau untuk neutral atom, dia punya proton number akan ambil je dari sini 17. Kalau dia punya neutron, kita cakap tadi neutron ni adalah proton plus neutron. So kita tolak saja 35 tolak 17, you'll get 18. And the number of electrons in your isotopic notations, do you even have electron symbol? No. No. How do you determine your number of electrons? The number of Number proton. Okay, number of electron is equal to number of proton if and only your atom is neutral. Boleh? Boleh. Kalau katalah kita ada ion, adakah proton electron number dia masih sama dengan proton? So tolong clear benda tu lah, kita ada 2 konsep. Okay, so yang ni sama juga sebab dia neutral, mana tahu neutral tak ada pun charge dekat sini. Kalau tak ada charge kat sini maksudnya zero lah. Zero tu kan kalau kita buat maths kan, power of zero dia jadi nombor yang tu balik lah kan. 1 tu. Okay, so dia 17.
Okay, reminder ni lah basically yang nak cakap pasal charge. Kita boleh ada dua jenis charge, positive or negative. Positive means kita ada lebih. So bila kita ada lebih tu bukan lebih elektron tau, kita punya proton lebih. Bila awak nampak je dia ada positive charge, proton dia banyak. Maksudnya elektron dia kurang. Untuk kurangkan elektron tu kena tambah ke tolak? Tolak. Tolak. Sekali lagi saya ulang takut berbelit sikit. Bila positive charge, kita ada lebih proton. Kita tahu positive charge ni banyak proton dia. Proton adalah positif. Kalau kita nak kira elektron, kita kena tambah elektron ke tolak elektron? Tolak. Sebab sekarang ni banyak tu proton. Okay? Right. Sekejap ni tu dia punya. So kalau negative charge means kita banyak siapa? Banyak elektron. Maksudnya kalau nak cari elektron kena tambah ke tolak daripada proton? Tambah. Kena tambah. Boleh? Boleh. Charge ni dia hanya ganggu elektron number sahaja. Neutron number dia tak kacau, proton number dia tak kacau. So jangan ubah yang lain, okay? Okay, right. So samalah yang ni untuk Mg2+, kita tahu dia banyak proton. So untuk elektron kita expect dia less lah pada 12 ni. Macam nak tahu tolak apa banyak, tengok charge dia berapa. Kalau dia tulis plus sahaja, dia adalah 1. So tolaklah 1, ni 2 tolak 2. So awak tahulah dia punya proton number sama 12. Neutron number 25 tolak 12, dapatlah 13. So for elektron, P ni adalah proton number tadi kan? 12 tolak 2 sebab kita nak kata proton dia banyak, elektron dia kurang, sebab tu kena tolak. So yang tu dapat 10. Boleh? Boleh Miss. Next one is atomic mass. Okay, atomic mass ni basically mass lah kan? Miss, Ya. kalau nak tulis isotopic notation tu, kita tulis simbol, lepas tu nombor nukleon, nombor proton kena ada tulis charge sekali lah. Kalau ada charge, kena letak charge lah. Oh, okay. Kalau dia kata itu adalah neutral, tak payah charge apa-apa. Okay. Alright. Okay, so this atomic mass ni basically, sekarang kita nak cerita macam mana kita boleh dapat molar mass. Pernah dengar tak perkataan molar mass? Nah. Sekarang ni, yang kita nak belajar ni, how do these physicists ni semua, dia dapat number dekat atas periodic table tu. Macam mana cara kira dia? Begitu. So selalunya kita tahu oksigen ni dia punya molar mass is 16 gram per mole. So how do they get this 16 gram per mole? Dia mesti ada beberapa benda yang dia buat. Okay, so atomic mass ni dia asalnya dia punya apa kita panggil tu? Unit dia adalah AMU tau, atomic mass unit. Kenapa kita guna AMU? Atom is very small. So bila dia very small, sangat susah untuk kita cakap dia ni boleh guna gram, boleh guna miligram. No, gram tu kira dah besar tau. So kita guna atomic mass unit. Atomic mass unit ni dia basically 1/12 of the mass of carbon 12 atom. Kenapa guna carbon 12 atom? Carbon 12 atom adalah almost stable. Kalau awak tengok kat periodic table kan, dia ni duduk kat tengah-tengah, dia kat group 14. 14 daripada group 1 sampai group 17, dia tu in the middle. So bila in the middle, dia ni almost stable lah in terms of metal, non-metal and also transitions element. Jadi sebab itulah semua elemen dekat dalam periodic table ni kita bergantung kepada kestabilan karbon. Boleh Miss. Itu basic je. Yang ni tak adalah banyak sangat kena tahu. Cuma awak kena tahu sebab dia sangat small, jadi kita tak boleh terus ambil 1/12 of this mass. Okay, bila 1/12 tu nanti dia cancel lah. So basically 15 bagi 1 je, dapat 15. Jadi tak boleh terus ambil atomic mass, kita kena ambil average atomic mass. So average atomic mass ni apa? Awak kena faham all the elements got their own isotopes. Dia tak kena ada seorang-seorang dia je. Even hydrogen ada isotopes dia. Kenapa ada isotopes? Sebab kita nak tengok berapa banyak yang kita boleh jumpa dekat dalam satu part tu, ada berapa banyak jenis A, jenis B. Sebab dia kecil kan, bila banyak barulah dia recognize. Okay, sebab ada yang tanya saya, apa maksud abundance? Abundance ni kita nak tengok
how much of them can be found at certain time tu. Dia punya kebarangkalian yang jumpa banyak. Banyak ke sikit ke? Kalau banyak adalah maksudnya the most common. Bila banyak bolehlah kita ambil dia punya value tu masuk dalam periodic table. Begitu. So, saya bagi contoh oksigen. Oksigen ni dia bukan terus oksigen 16. Dia ada variety. Kita ada isotop 16, 17 dengan 18. Kita bila buat average tak sama macam maths. Kalau maths mungkin dia tambah 16, ni 16, 17, 18 tambah semua bahagi berapa? Bahagi 3 kan sebab ada 3 kan? Ya, madam. Betul. Maths biasa average. Tapi untuk average atomic mass, we're not talking about how many isotopes do they have. We're talking about their abundances here. Abundances, berapa banyak yang boleh kita jumpa oksigen 16? Berapa banyak yang kita boleh jumpa oksigen 17? Berapa banyak oksigen 18 yang kita boleh jumpa in the whole universe? Boleh ke? Boleh, Miss. Okay, boleh. Miss, the definition of average atomic mass and the mass unit need to read or not? It will come out in exam or? I don't think they will come in exam sebab dia macam more to concept lah. Dia tak keluar pun, cuma you kena tahulah ada beza. Okay. Once you faham, then you boleh, kalau dia tanya dia soalan definition, I rasa jarang tanya soalan definitions tu. Knowing that the average atomic mass tu is basically the average mass of the isotopes yang dia based on abundances je. At least you know the keyword, then it's alright. Okay, thank you. Alright, sure. Okay, boleh faham macam nak cari average atomic mass ni? Faham. Itu faham macam mana? Faham, Miss. Faham, Miss. Alright. So sekarang ni awak kena tahu formula. Okay, untuk 1.1 ni tak banyak formula dia. Ada 2 sahaja. Average atomic mass dan juga relative atomic mass. Walaupun dia ada perkataan atomic mass tapi diorang 2 tak sama. Apa beza? Average atomic mass ada apa? Relative atomic mass ada apa? Relative atomic mass dia ada 1/12. Okay. Relative tak ada unit. Okay, relative tak ada unit sebab ada yang 1/12 tu lah. Average atomic mass ada unit. So awak kena hati-hati if the questions ask for relative atomic mass, awak punya final answer tak boleh ada unit. Kalau soalan tanya average atomic mass saja, final answer awak kena ada unit. Mana kita tahu dia ada unit tak ada unit tu? Here intensity ni samalah maksud dia dengan abundances. So intensity kita tahu dia takkan ada unit sebab dia hanya kebarangkalian je. Nak tahu berapa banyak persen ke, decimal point ke, ratio ke, semua tak ada unit. So kalau kita cancel this tu, tinggal isotopic mass. Isotopic mass ada unit tak? Atomic mass lah. Ada. Ada. So sebab itulah average atomic mass masih ada unit iaitu AMU ataupun sometimes dia bagi U sahaja, unit. Miss, Ya. relative intensity and total relative intensity tu terms yang sama. Apa? Sama dengan abundance maksud awak? Relative intensity dengan total relative intensity tu dia sama ke terms. Oh, kalau total tu adalah semua. Macam tadi, oksigen yang kita bagi tu, untuk your nominator, relative intensity tu is for each isotope. So kalau you nanti nak buat calculation, oksigen 16 dengan 16 dia punya dalam bracket dia sendiri. Kalau 17 dalam bracket sendiri, 18 dalam bracket sendiri. Tapi untuk denominator, sebab kita nak relative intensity saja, you boleh tambah terus tiga-tiga punya intensity. So tu beza dia. Okay, thank you, Miss. Okay, sure. So let's proceed dengan ni. So kita tahu abundances ada 3 sahaja. Percentage, decimal point and also ratio. So soalan awak nanti macam mana? Dia boleh bagi sama ada diagram ni sahaja or this statement only or sometimes both. Okay, dua-dua benda akan bagi exactly the same information. If you see here, this is y-axis, this is x-axis. So this diagram we call it as mass spectrometry.
kebanyakan bahan-bahan kimia untuk kita tahu dia punya properties, kita akan guna spektrometer. Spektrometer ada banyak jenis, ada mass spec, ada UV visible light, IR, NMR, benda-benda tu. Tapi untuk nak tahu isotopic mass, kita akan guna this mass spectrometry, nak tengok berapa berat dia. So, y-axis akan tunjuk abundance, x-axis akan tunjuk mass. So, mass kalau tak guna perkataan relative mass pun, dia nama lain dia is isotopic mass, your isotopes lah. And this diagram is about chlorine. So, kita tahu chlorine ada 2 isotopes. So, macam nak tahu berapa abundance dia, so kita tengoklah tinggi dia kat sini, awak tengok dia dekat 75. Kalau tinggi kat sini, dia punya abundance 25. Okay. Kalau awak baca statement bawah ni, benda yang sama juga, cuma dia bagi tahu dalam bentuk ayat. 2 isotopes, in every sample we have 75.77% of chlorine 35. Allahu Akbar. Okay, of chlorine 35. So untuk chlorine 35 dia cakap 75.77. Lebih kurang tak tadi dengan gambar dia bagi atas ni? Lebih kurang. Kurang kan? Cuma kalau dalam statement dia lebih accurate. So kalau soalan bagi awak both informations, tolong guna yang lebih accurate dia punya number which is from this statement. Tu kalau bagi dua-dua lah. Kalau tak bagi dua-dua, guna je lah yang kat atas ni. Okay. Oh, satu lagi. Walaupun dekat sini kita tahu dia adalah mass dia 35, if they give you more exact number 34.9689, by right kalau kita round off dapatlah 35 kan? Ya, betul. Yes. Instead of guna 35, you use 34.9689 in your calculations, okay? Okay, Miss. Nak bagi nampak bentuk je dulu. Okay, now comes this relative atomic mass. Tadi kawan awak kata beza dia bawah tu ada carbon yang 1/12 tu. Betul. So relative atomic mass can only be determined once you have find your average atomic mass. Tak ada average atomic mass, tak boleh dapat relative atomic mass. So untuk relative atomic mass, simply masukkan informations regarding your average atomic mass up here and then you need to divide it by 1/12 of the carbon atom. Okay, macam mana kita nak guna this formula? Tadi awak dapat, let's say awak dapat 36.992 contoh. Here, kita nampak dua-dua ada AMU kan? Yes, Miss. Ada. Yang ni. Okay, what about this 1/12 of 12? Takkan bawah tu dia kena bahagi 12 pula? Kena bahagi 12 tak? Tak, Miss. Tak perlu sebab basically 1, 12 ni cancel dengan 12 ni. So by right dia satu je lah. Satu dan apa beza dia? Dia akan hilang unit. Okay, Miss. Tapi kalau soalan, kalau saya tak tahu je lah exam awak nanti subjektif ke macam mana. Kalau dia kena tunjuk jalan kira, you have to show this working. Kena tunjuk yang 1/12, C12, AMU kena cancel tu. Itu kalau format lama lah. Yang format baru punya tak tahu lagi macam mana. Boleh? Boleh. Miss. Miss, Ya. kalau yang 1/12 tu time kira kena tulis juga ke? Apa? Tak dengar. Kena tulis. Yang 1/12 tu kena masa kira kena tulis juga ke? Kena tulis. 1/12 berapa-berapa. Kena tulis juga. Sebab kita sekarang bila sebut relative, kita nak relate pada the most stable element which is carbon. By relating benda tu macam barulah dia verified. Macam tu. Okay. Okay. Next, ni just ni lah. Okay, selain daripada saya bercakap, awak ada masalah tak nak faham semua ni? Malah nak cakap. Ada tak problem nak faham percentage abundance ni? Bagi tahu je. Kalau tak faham, Ada. apa? Bagi tahu saya. Tak faham sikit. Tak faham. Yelah, tak faham mestilah kena tahu tak faham apa kan? Saya tak faham bila nak dapatkan persamaan yang kedua tu.
Oh, persamaan kedua. Okey, lagi? Seorang je tak faham. Yang lain? Yang lain faham ke? Kalau faham? Saya pun tak faham. Faham, Miss. Awak tak faham, awak tak faham apa? Cuba cerita kat saya awak tak faham apa. Yang nak cari persamaan kedua tu. Kedua juga. Yang pertama? Pertama faham. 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 Kiranya first benda soalan kalau dia minta percentage abundance macam soalan ni kan. Soalan ni minta percentage abundance kan. Ya. Dia dapat je perkataan percentage abundance, terus awak pergi fikir ni memang nak cari yang average atomic mass punya. So tengok pula information given here, dia bagi awak average atomic mass 14.0067, dia bagi awak isotopic mass for each isotope, nitrogen 14 and nitrogen 15. Bila dia minta percentage abundance, kita kena keluarkan dulu ni. Tak ada benda ni memang terus salah. Okay? Sebab awak tak tahu pun percentage dia apa. Jadi awak kena bagi satu definition dekat dia. Kena kenalkan. Kita nak guna apa? Nak cakap dia ni persen. Takkan sepanjang cerita nak guna persen of N14 kan? Ya. Okay, so better to change it to unknown first. But you need to tell your audience that this is your kita panggil definitions lah untuk each of these percentage abundance. And then kita tahu percentage abundance dia total of 100%. So kita boleh cakap both of these percentage abundance will make up to 100 in total. But then untuk kita cari further, contoh kita nak cari berapa value X dengan Y, kita tak boleh all at once X dengan Y bergerak serentak. Jadi kita kena buat one by one. So kita nanti akan buat simultaneous equations. Okay, sebab itulah kita tinggalkan hanya satu sahaja unknown untuk kita guna definition dalam calculation seterusnya. And then sebab awak tahu this abundance comes from average atomic mass, so you need to rely on this formula. Okay, this formula basically relative intensity, maksudnya abundance X ni darab dengan 14.0031 ni. Lepas tu tambah dengan, sebab kita kena buat individual kan. So awak kena buat dalam bracket macam ni. Jangan tak bawa bracket, nanti bila tekan calculator semua bercampur. Okay, yang Y nanti kita darab dengan ini juga. Tapi sebab awak dah kata nak define satu sahaja, so semua nanti jadi dalam Y lah. So kalau kita tengok next page, kita tambah semua, kita buat macam ni. Kenapa kita kena letak 14.0067 ni awak kat sebelah sini? Sebab average Sebab tu average atomic mass sebab dia. Sebab kita punya kerja sekarang simply substitute all the informations that we have in the formula. Jadi awak tak bolehlah ada dia ni sahaja. Kalau ada dia ni je, kita nak cari apa kan? Okay. Miss. 100 ni tahu tak datang dari mana? Tak tahu. Percentage. Ni total satu atom tu. Yes. Sekarang kita tengah cakap pasal percentage abundance kan? Ya. So total intensity awak bawah ni adalah semua ni lah 100. Kan percentage 100. Okay. Okay ni. Okay. So sebab tu kita tulis 100. Awak boleh je nak tulis X over 100 plus Y over 100 tu boleh juga. Tapi dah lalang sama, baik kita sekalikan je, betul tak? Betul. Okay, so kita tak nak dia masih dalam division macam ni. So kita tahu kalau kita lalu this equal sign, dia akan jadi darab, right? Yes. So awak bagi dia jadi satu sentence dulu. So simply multiply this 100 with 14.0067 so that you get your second equations. Boleh? Boleh, Miss. Tapi sekarang in your second equations you have two unknowns. Kita cakap tadi it is better for you to do it one by one, right? Okay, so by substituting the first equations into second equations, we know that our first equation is X equal to 100 minus Y. Kita substitute lah dekat X ni dengan 100 minus Y macam ni. Okay, boleh. So nampaklah ada Y sahaja, right? Okay, and then awak akan expandkan dia, awak darab masuk, lepas tu tambah benda ni, tinggal benda ni. So nanti awak
awak asingkanlah bila kita dah darab, dapatlah ni daripada 14, sebab kita darab 100, gerakkan 2 titik perpuluhan. 1, 2, dapat 1400. This is just whole number. But this one, awak ada Y. This one ada Y. This one whole number. So, awak asingkanlah rearrange yang mana ada unknown on your left, yang mana whole number on your right. Boleh? Boleh. Boleh, Miss. Ni bila dah dapat nombor, awak divide je lah. Lastly dapatlah Y equal to 0.36. Faham. Okay, faham? Faham, Miss. Kan? Y dah dapat. Y dah dapat. Dah habis ke jawapan kita dekat ni? Belum. Kita ada X. Good. So X kita tahu X is 100 minus Y. So simply 100 minus 0.36. Jangan doubt number ni kecil. Nak buat macam mana memang dia kecil. Janganlah kata kecil sangat ni. So daripada 100 awak pergi tukar 1. No. Jangan assume. Benda ni luar kawalan kita. Dia memang naturally occur. So 100 tolak 0.36 tu tak semestinya salah. Okay, right. So awak dah dapat X dengan Y. Is this your final answer? Is this the questions ask you to do? No. X and Y is your definitions to this percentage abundance. Towards the end, awak still kena jawab soalan balik. Soalan minta percentage abundance. Jadi awak kena cerita balik yang X ni adalah percentage abundance untuk nitrogen 14. And please tambah persen dekat hujung. Y ni pula dia adalah percentage abundance nitrogen 15, 0.36%. Okay? Okay, Miss. Dulu sekolah ni belajar tak yang benda ni? Enggak. Ada? Macam tak. Saya pun rasa betul tak ada. Saya rasa awak ada belajar simplification dekat maths. Betul? Tapi ni tak adalah, ni benda baru lah sikit tapi tak susah pun kan? Boleh. Okay, now another example is for decimal point. Ya Allah, dekat ke 12 lah. Dia cepat guys. Decimal point. So kita ada this decimal point. So dia bagi info ini sahaja. So awak tengok je lah. Semua benda ni kita masuk dekat dalam formula sahaja sebab dia terus mintakan average atomic mass. Awak ada berapa isotopes dalam ni? 3. Sebenarnya ada 4 tau. 4. Sebenarnya ada 4. Tapi yang 23 ni dia punya keberangkalian sangat sedikit sampai kosong. Sampai tak nampak dia sangat kurang. Sebab takut soalan boleh tanya awak, dia bagi macam ni. Dia tanya, ya. Ada orang tanya tu dekat chat. Oh, sorry. Saya kalau dah screen ni dia ni sikit. Oh my God. Ni apa Bacalah. Miss, denominator always 100. Dia not always 100 awak. Tadi kita cakap 100 sebab percentage. Miss. Ha. So kalau tak letak 100, kita nak letak apa? Kalau dia Letak bagi lah. 100. Tadi contoh untuk percentage abundance Pak. Oh, okay. Ni baru kita nak pergi second example. Decimal point. Okay. Alright. Awak masih nampakkan skrin saya? Nampak? Nampak, Miss? So decimal point, calculate the average atomic mass ni, terus soalan minta average atomic mass, terus tulis formula and then substitute all these informations into your formula. So bila sebut ni, nampak tak total kan saya buat kurungan. Kurungan ni untuk setiap isotopes tau. So awak jangan terus, tadi berapa? 63 tambah 8.10 tambah 9.10 satu bracket. No, itu salah tau. Dia kena macam ni, dia kena for each isotopes. Yang saya cakap tadi tu berkemungkinan you akan pergi buat apa tau? 63 tambah 8.1 tambah 9.1 dalam satu bracket. Lepas tu tambah bracket baru 24 tambah 25 tambah 26. Itu salah ke? Okay, Miss. Sebab dia cakap total, yes total. But then in your bracket you must specify only for each isotopes and their abundances. Not for all abundances. Boleh? Boleh, Miss. Okay. So tadi kawan awak cakap denominator always 100 ke? Untuk case percent, yes. Tapi untuk decimal point, not always 100, not always 1, not always 1.5. It all depends on the abundance yang ada kat sini. 63 tambah 8.
dapat 71 kan? 8 dan 9, 70, 71 right? Yes, Miss. Okay, 71 tambah 9 dapat 80, 80.2 right? Yes, Miss. Yes. So dia 100? Tak. Tak. So dia not always 100. It all depends on your questions and also informations given. In previous question, they already say percentage abundance. For this question, dia tak tunjuk pun dekat dalam graph tadi yang ada relative intensity dalam kurungan persen, tak ada. So bila tak ada tu, it's either decimal or ratio. Tapi selalunya soalan macam ni, kalau dia tunjuk macam tu, dia tak make up to 1, so dia bukan ratio lah. Ratio soalan dia bentuk lain sikit. Dia akan cakap itu adalah ratio ke apa Okay, Miss. Okay, noted Okay, Miss. Miss. Right, so bila kita dah substitute value masuk calculator semua, awak akan dapatlah this number 24.3 AMU. Still ada unit sebab the question asks for average atomic mass. Okay, then last one, abundance yang kita ada Sorry, adalah Miss. ratio. Okay, so ratio usually soalan dia macam ni lah. Bila sebut ratio, dia adalah 1 to 2 macam tu. Kalau 1 to 2, kita tukar dia punya form, dia akan jadi divisions, right? Yes, Miss. Yes, Miss. Macam ni. And the questions already tells you that the ratio of relative abundance. So basically this number belongs to ratio. But then, awak tengok it's a bit odd if you have two species but then only got one number. Dia tak boleh. Dia mesti each isotopes ada each abundance. Okay, so from the ratio, kita tahu dia mesti ada division of something. For this number to stand on its own, they must have a denominator of 1. So from this informations given here, kita boleh keluarkan yang X21, dia punya abundance adalah 1.555. X22 dia punya abundance adalah 1.00. Yang ni faham tak macam mana boleh dapat ni? Faham. Faham. Okay, faham So Faham. benda lain ke keluar ke apa, awak kena fikir mana boleh kalau X22 ni tak ada, 1.55 bahagi kosong. Boleh dapat kan? So dia adalah 1 lah. Okay, so dah dapat abundance dia ni, terus je lah masuk formula right? Ada tak dia punya mass? Ada. Dah Ada. So dah boleh substitute value macam ni. Make sure for each isotopes, put a bracket. Kalau tak nanti buat mass awak bercelaru. Buat mass tu adalah bracket, order, division, multiplications, addition and subtractions lah. So dia punya pendek dia buat mass. Awak pernah belajar kan? Macam nanti last kali dapatlah 21.4. Miss, Okay. Miss, boleh saya tanya, itu decimal for decimal place, can we include 4 decimal place for this question? 4 decimal place means this one ah? Because my answer Yes. is 21.3909. Yeah, sure. Boleh. Okay, thank you. Usually untuk soalan kan, kalau katalah dia ada banyak decimal point, decimal place dia, ada yang sampai 4, ada yang 3 kan. Selalunya kita akan pilih satu yang paling pendek lah. Tapi kalau nak selamat, saya selalu tekan ke awak simpan sampai 4 decimal places. Towards the end nanti baru kita round off ikut soalan punya. Okay? Bolehlah 21.9 pun boleh juga. Sorry Miss. Yes. Miss boleh tak explain balik yang macam mana boleh dapat 1.000? Okay, this one, okay awak tengok, awak ada 2 spesies tau. Okay. Bila letak 2 spesies macam ni, dia bergantung pada satu sama lain, right? Okay, ma'am. Okay. Macam awak tengok dekat previous example, dia bagi diagram untuk isotope 23, magnesium 23 tadi kosong terus kan? Betul tak yang example tadi, ada satu tu kosong, betul tak? Tapi dia tak bergantung kepada satu sama lain sebab dia hanya tunjuk dekat dalam mass spec diagram. Tapi sekarang ni for ratio, ni dia bergantung pada 22 dan dia memberi satu value 1.55 ni. Boleh? Okay. Jadi untuk 1.55 ni, nombor ni belongs to this species, dia impossible lah.
Kenapa dia kata impossible? Tadi kita cakap setiap isotop akan ada dia punya abundance sendiri. Jadi kita tak boleh kata 1.55 untuk 21 dan juga 22 sebab dia punya hubungan sekarang adalah bahagi. Okay, jadi untuk nombor ni kekal di sini dia perlukan support daripada bawah. Ada divide something pula. Siapa yang support dia? Kalau kita letak 2, awak masih dapat ke X21 1.555? No. Satu lagi, bear in mind, ratio memang up to 1. So basically kalau dia ada bagi je, ini ratio je sebenarnya, dia tak tunjuk pun 1 dot dot, benda tu dia buat dalam bentuk ni. Kita tahu this value belongs to 1. Sebab tu dapat this number. Okay, yang bertanya? Saya tak faham sangat. Tapi tak apalah. Nanti saya back to back dengan Miss. Okay, right. Boleh. Okay, so habis dah untuk 1.1. So kita akan go through sikit soalan tutorial. So untuk soalan tutorial ni, saya sekalikan question number 1 dengan number 2 sebab basically dia guna species yang sama. Okay, sebab dia ada 2 species kan, Ca2 plus dengan S2 minus. So kita terus je masukkan dalam satu ni. Right, so for Ca2 plus ion, you are given Z20. So number of proton gonna be? 20. What about number of electrons? Will they be the same as number of protons? No. We expect the number of electrons to be less or more than proton. Less by how many? 18. Less by 2 lah kan? Yes. 18. Okay, for you to write the isotopic notations, you need to have your elements. Do you have your element now? Yes. Yes, you have C2 plus, right? Okay, do you have your proton number? Yes. Yes. Do you have your nucleon number? No. Can you find one? Can you find one? Yes. How? By Tadi kita tengok dekat page awal tadi, dia cakap atom is electrically neutral, right? Yes. Kita ada proton, Yes. dalam nukleus kita ada proton dan neutron, betul tak? Betul. Kalau proton 20, usually your neutron pun 20. Sebab dia duduk kat dalam tu, dia stable kat dalam tu, betul tak? Jadi awak tahu tak sekarang nucleon number awak berapa? 20. Cara tulis isotopic notation dia. Madam, Ya. kalau dia tak bagi neutron number, kita memang akan ambil dia as yang neutral punya tu ke? Ya, proton, dia sama bilangan dengan proton, bukan sama proton 20 kan. Kalau neutron dia 20, so 20 tambah 20 40. Kita ambil dia sama sebab kita faham dalam nukleus tu ada dia dan neutron ni adalah neutral. Dia tak efek apa pun. So selalunya sama, number dia sama. Okay, thank you. Yes. Madam, Yeah. what is Z? Sorry, tak dengar. What is the Z? What does the Z mean? Z is the proton number. Z is the symbol for proton number. Oh, thank you. Okay, right. So S2 minus ion, kita ada negative charge opposite to this 2 plus charge. So you are given Z. Z is the proton number 16. So your number of proton gonna be? 16. Number of electrons, will they have more or less number of electrons? Sebab kita tengok this is negative charge. So by right, elektron dia banyak. Elektron dia banyak lebih berapa? 2. So number of electron kita kena tambah 2 jadi 18. What about the isotopic notations? 32. Neutron is 32. Okay, so kita dapat S2 minus, jangan lupa kalau dia ion memang kena still ada benda ni. 16 is your ni and ni dapat 32. Boleh? Boleh. Okay. Next one.
untuk soalan face to face. So ini kita dah masuk sikit soalan dia minta percentage abundance. Okay, naturally occurring bromine is composed of two isotopes. Bromine 79 with a mass of 78.91834 U. Nampak tak kat sini U ni, tadi saya cakap U ni apa? Unit. Unit. Dia sama macam? AMU. So awak janganlah gelabah kalau dia bagi U, sama je unit juga. Okay, and then dia bagi sini bromine 81 with a mass of 80.9163. So between 81 dengan 80.9163, siapa yang awak nak guna masuk dekat dalam calculations? 80.913. This one is more accurate lah. So kita akan ambil yang ni dia punya isotopic mass. So average atomic mass of bromine is 79.90 U. So this is your average atomic mass. Calculate the percentage abundance of both bromine 79 and bromine 81. Could you please tell me what is the first step to do this question? Keluarkan dia punya Keluarkan mass nilai yang diberi. Apa keluarkan apa? atomic mass yang average kita dengan isotopic mass. Terus? Wujudkan unknown. Yes, wujudkan unknown dulu. Nanti kalau awak tulis nak keluarkan boleh, tapi takut nanti dia macam selaru sikit. So kita wujudkan unknown dulu, nanti baru kita keluarkan. Boleh? Boleh. So you wujudkan unknown. Ada berapa unknown yang kita kena kata sekarang? Dua. Ada dua isotope. Okay. So selalunya dua je lah, tak bagilah banyak sangat. So awak letaklah X, Y. Selalunya kita guna X, Y, nak guna A, B boleh, M, N boleh, kita sukalah. Okay, make sure ada perkataan this let. So jangan terus X equal to percent something. Tu nampak macam firm sangat, macam strongnya. Macam tak ada langsung uncertainty yang dia ni takkan buat assumption. Okay, so letak let tu. Yes. Lepas step ni, Equalkan 200. terus equalkan 200, betul? Sorry. So X plus Y equal to 100. And then saya ajar suruh buat first equations, right? Yes. Okay, tinggalkan satu unknown sahaja supaya nanti kita nak buat simultaneous equations. Okay, next steps nak buat apa? Average. General. Tolong tulis general equations before substitutions, okay? Okay, Miss. So general equation dahulu, so kita keluarkan. Sekarang ni X tadi ni dia punya isotopic mass, Y isotopic mass. Yang ni kenapa kita letak 100? Sebab Percentage abundance, the total of 100 for both unknown, right? Yes, Miss. Yes. 1.9 is the Average. average atomic mass. Okay. Then kita akan hilangkan this denominator by multiply it with this average atomic mass. You'll get a sentence of this second equations. Kita akan gerakkan dia punya decimal place tu jadi 7,990. And then at the moment you have two unknowns. What should you do? Substitute. Substitute which equations into which? Equation 1. Equation 1 into Equation 2. equation 2. Good. So kita tahu tadi X equal to 100 minus Y. So we keep on the Y at the moment. And kita rearrange Y on your left hand side and this whole number to the right hand side. Then you're gonna get Y is equal to 49.13. What's the next steps? Find Cari X. X. Find X. Find X. Find X by 100 minus with this Y, you're gonna get 50.87. Can I know the conclusions for this question? Nak buat apa? Percentage. So tulis percentage untuk bromine 79 equal to 50.87 while bromine 81 49.13%. Boleh buat soalan ni? Miss. Yes. Siapa tanya? Kalau dia yang unknown X and Y ni, it's only for the percentage abundance ya? Ya, usually macam tu lah. Alright. Okay, right. Madam, nak Yes? tanya, if they give the unit U in the question and during jalan kira kita use AMU, salah ke? Dia macam, dia tak adalah, kalau ikut soalan tu maksudnya
awak dapat mana benda tu kan. Selalunya dekat dalam jalan kira tu tak tunjuk pun tak apa kalau you risau you tersilap tulis. Okay, Miss. Kita selalunya kan kalau contoh you baru-baru nak belajar tu bolehlah tulislah unit tu sebab kita nak make sure yang towards the end you ada unit ke tak. So kita nampak cancel tu. It's a good practice tapi itulah kalau soalan minta you so yang kalau boleh transfer betul-betul lah benda apa yang dia bagi. Okay, Miss. Miss, kena tunjuk ke yang we will arrange the y at right hand side and the whole number yang tu semua? Oh tak payah pun tak apa. Basically once you substitute ni pun dah ada markah dah. Cuma kalau kita tunjuk tu kita nampak lah kod lah macam ni ke apa kan. Ini cukup dah kat macam ni pun okey dah. So awak pun semua selalunya tekan calculator je. Okay. Next one. Dia bagi pula dalam table ni. Dia bagi tahu kita guna abundance jenis apa ni? Percentage. Kalau tak sure total dia betul ke 100%, cuba awak tambah semua. Dapat tak 100%? Dapat. Dapat. So kalau tak ada doubt, bolehlah terus guna per 100. Kalau rasa doubt, buat je lah 4.35 tambah 83.29 tambah 95 tambah 2.36. Tapi kalau dia dah bagi macam ni awak, dalam calculation pun awak tunjuk lah, tambah je lah semua. Walaupun kita dah tahu di 100, okay? Okay, first step buat apa? Miss, Yes. boleh ke kalau the abundance tu total up tak sampai 100? Kalau persen selalunya memang akan total 100 sampai lah. 100. Alright, thank you. Okay. Sebab dia for each species mestilah dia 100% punya abundance. Okay. So first step kita nak buat apa? Terus substitute ke? Masukkan general formula. Yes, general formula. General equation. Itu saya tak buat. Tapi awak buat lah nanti. Saya terus buat benda ni. Tapi nanti awak buat tau. Okay. Oh satu lagi. Make sure kalau awak nak buat calculation ni jangan tak buat benda ni. Kena ada kepala, maksudnya kena ada subjek dia baru equal tu. Ni sebab dia punya kertas ni kecil kat tepi ni. Kalau ikutkan awak jawab exam ke apa nanti buatlah sebaris je. Boleh? Boleh, Miss. Okay, so macam ni sebab dia dah bagi tadi saya cakap awak tulis je lah balik semua. At least you substitute. Masuk apa info yang dia bagi kat sini walaupun kita tahu dia equal to 100. Okay, nanti awak dapatlah this value. Okay, this value awak nampak banyak kan dia punya decimal place. Perlu ke nak simpan semua ni? Tak. Tidak. Satu point yang saya nak beritahu, if you involve a long calculations, please keep your answer to 4 decimal places towards kita tengah calculate tu lah. Tapi towards the end awak tengok kat sini awak tengok yang mana yang macam paling sikit. Macam ni, nampak? Yang ni banyak kan? Yang ni takat ni je, 2 ni je. So bolehlah simpan 51.99 ke, 52.00 ke. Tak payah semua pun tak apa. Okay, Miss. Okay, right. Okay, Miss. Okay. Silap. Soalan minta relative atomic mass. Tadi kita kira average atomic mass je sebab tu ada unit. Bila relative atomic mass, you have to show this 1/12 mass C12 atom together with the unit sebab kita nak kena cancelkan dia macam ni. 12. Cancel lah tinggal 1. AMU. Okay. Okay, Miss. So, Miss, average atomic mass and relative atomic mass is almost same, right? They almost same but they got different because this relative already relate it to carbon 12. Oh, so let's say, madam, I just cancel out the unit which is AMU and then write down the answer. Is it correct as well? Without this working, you mean? Yeah, without the second working. Oh, basically you need to show the working if the questions ask for relative atomic mass. Okay, and another question, madam. Just now I had this. When they told about writing proton number or neutron any numbers, do we have to write in a sentence form or just like number proton equals to what is that? And then number neutron equals to number. Yeah. Or should we write as sentence form? Sentence macam tu je lah, equal to tu. Equal to is enough, right? Yeah. So it doesn't have to be necessary in a sentence form. Yeah, betul. Thank you. Okay, sure. Lagi ada soalan? Tak ada soalan? Kita proceed boleh? Boleh. 1.2 ni.
Awak faham tak sebenarnya benda apa yang diceritakan? Tak. Okey, laju je jawab tak? Tak. Rank lah Miss. Faham? Sikit je. Apa yang sikit tu? Boleh tak saya tahu apa yang sikit tu? Adakah dari video tu 39 minit 49 saat tau? Dalam 39 minit 49 saat tu, berapa persen yang awak faham? Depan-depan faham, belakang tak faham. Belakang-belakang tu benda baru. Benda baru memang susah sikit nak faham. Tapi depan-depan tu patutnya awak faham lah. Sebab awak dah belajar empirical formula kan? Saya sampai sekarang saya ingat. Yang belajar kat form 4 tu. Dah belajar. Dah. Yes, table yang sama kan? Lagi kita belajar apa lagi? Awak even number of mole yang interconventions tu pun awak dah belajar kan? Dah. Yes. Dia akan ada masalah sikit saya tahu dekat concentration measurement tu. Okay, sebab masalah dia apa? Masalah dia kena hafal formula. Tak hafal formula memang tak nampak benda apa. Right. Okay, hafal formula yang maksudnya ni, kita tak cakap hafal formula in sentence tau. Your syllabus sekarang ni untuk matrik, memang kena tahu definition. But in terms of formula. Daripada definition kita keluar jadi formula sebab banyaknya kita akan deal with formula. If you remember the formula then you can define. Tu maksud dia. Sebab tu dia relatable. Macam awak belajar fizik dulu kat sekolah, cikgu awak selalu kata kan, ingat je formula. Lepas tu tulis definition, betul tak? Betul. Cikgu saya dulu-dulu tu. Dulu saya tak faham juga tapi saya rasa bila masuk matrik baru saya nampak lah. Kenapa dia kata dari formula boleh define, dari definition boleh define formula. Selalunya kita ingat formula lah sebab ayat dia tak panjang. Okay, tak apa. Kita go through je sikit. Untuk 1.2 ni banyak tau tutorial dia. Banyak-banyak pun sebenarnya. Kebanyakannya saya dah discusskan dekat dalam video. So akan ada dalam list ni yang sekejap lagi kita tak discuss dah sebab dia part of example saya guna. Boleh? Clear tak? Faham tak? Boleh Miss. Boleh Miss. So, interconversion means, okay, awak first kena faham the essence of chemistry is number of mole. Number of mole ni dia adalah satu unit yang kita guna dalam kimia. So, number of mole ni dia ada nombor dia yang tersendiri tau, iaitu Avogadro constant kita panggil dia. Dari number of mole kita boleh initiate mass. Dari number of mole kita boleh initiate volume. Dari number of mole kita boleh jadikan berapa banyak atoms, berapa banyak ions, berapa banyak molecules macam tu. So mole ni sangat penting. Kita pusinglah mana pun, last kali kita akan macam refer pada mole balik. Tu dia punya konsep lah, sebab tu nama dia mole concept. Awak pergilah level mana pun belajar chemistry, benda yang sama awak akan ditekankan pasal mole. Okay, untuk this syllabus, untuk this particular chapter, subtopik 1.2 ni, kita tekankan untuk 2 conversion sahaja. The first one, untuk jadi mass. Dari number of mole to become mass. Kita akan convert guna apa? Molar mass. Molar mass. Sebab apa? Okay, number of mole, unit dia adalah mole tau awak. Mole sahaja. Unit untuk mass adalah gram. Macam mana dari mole nak jadi gram? Mestilah kena ada something yang 8 dia. Yang kita boleh cancel out, tinggalkan jadi gram sahaja. So, from number of mole to become mass, we need to times 8 with molar mass. Molar mass with unit gram per mole. Okay, so bila kita darab, asalnya awak ada mole kan? Awak ada, ya Allah, mole. Lepas tu, kalau kita darab, gram per mole, betul tak? Betul. Bila dia sebaris, kita boleh tak cancel out the mole? Boleh. Tinggallah gram. Sebab itulah kita darab kalau daripada mole nak ke mass. Kalau dari mass nak ke mole pun boleh. Terbalikkan je lah. Kalau multiplication, kita vice versa, dia jadi Mole. division. Gram divided by gram per mole. Cancel out the gram. Dapatlah mole yang atas ni.
Boleh? Miss. Boleh. Boleh. Banyak tak Boleh. boleh banyak. Okay, Miss. So awak kena hafal this formula. Okay. And then kita boleh juga daripada number of mole, kita tukarkan number of particles. When we say particles, particles ni banyak. Dia ada atom, molecules, ions and formula unit lah. So, daripada number of mole ni, kita nak jadikan dia semua benda-benda lah ni, kita akan guna Avogadro constant. Pernah dengar tak Avogadro constant? Pernah. Number Avogadro constant yang awak tahu? 6.02 yang 0.02 kali 10 kuasa negatif. Yeah, 6.02 times 10 power of 23. 23. So this is Avogadro constant. So basically Avogadro constant unitnya adalah per something. So nanti bila contohnya kita ni, bolehlah kita naikkan dia. Nanti dapatlah dia punya value dia. Okay, tu session ni awal awal kot. Okay, kita tengok sikit recap. Just nak recap balik. Untuk 1 mole of H2O, dia bukanlah hanya satu. Okay, bila sebut 1 mole, kita nak tahu particles dia, kita kena darab dengan siapa tadi? Avogadro constant. Avogadro constant. Avogadro constant. The number is not always the same. It all depends on the questions. If the questions ask for molecules of water, we know that we only have one. So 1 darab dengan this number. So dapatlah this number, boleh? Boleh, Miss. Okay. Kalau oxygen atom ada berapa? Pula dia tak ada S. Ada satu je kan? Satu nombor dia sama. Tapi unit dia sama tak? Tak. Sama sebab ni cakap pasal molekul. Ni cakap pasal oxygen atom. Yes. Then kita ada hydrogen. Hydrogen kenapa dia kena darab 2? Sebab dia dua atom. Tapi nanti kalau dia minta number akhir, awak darab je lah siap-siap. Jangan tinggal macam ni. Okay, lagi. Kalau dari segi atoms, dia ada cakap tak atom apa yang dia nak? Tak ada. Dia nak semua kan? Semua ni. So darablah 3. Dapatlah value dia nanti. Okay, untuk molar mass, pun quick recap. Kita tahu setiap molar mass untuk hydrogen adalah 1. Molar mass untuk oksigen adalah 16. So, bila kita masukkan dia punya ni, bila dapatkan H2O, kena tambah. Semua ni dapatlah 18. Okay, tak ada masalah kot. This one pun boleh laju kot. Sebab dah belajar. Empirical dengan molecular formula apa beza? Empiric. Simplest apa? Plus ratio. Simplest ratio. Okay, bila sebut simplest Bentuk ratio, dia ni paling termudah. simple lah. Yes. Molecular formula? Actual number of atoms. Nombor sebenar. Yes. Kan? Awak ada empirical formula of CH4. Molecular formula adakah CH4 juga? Tak. Dia tak adalah kata tak awak. Dia boleh jadi sama. Dia boleh jadi sama, tapi it all depends on your molecular mass. Nanti itulah yang kita akan belajar sikit. Dalam video saya tak tunjuk pula macam dapat molecular formula dari calculations. Dia actual number tapi kiranya tak semestinya molecular formula ni tak boleh sama dengan empirical. The lowest dia akan sama dengan empirical. Kalau lebih tu dia akan darab lah, tapi kalau paling rendah dia akan jadi sama. Okay? So jangan pelik kalau soalan tu bila awak dah relate dengan molecular mass, dia punya empirical masih sama dengan molecular. Tak salah pun kalau betul calculation yang awak buat. Okay. So kita selalunya deal with 2 types of compound. One is compound called hydrocarbon. Bila sebut hydrocarbon, dia ada apa dalam hydrocarbon? Hidrogen dengan karbon. Yes, hydrogen dengan karbon. C dengan H. Satu lagi contoh, diorang boleh tanya hydrocarbon with heteroatoms. Heteroatoms tu awak ada oksigen ke, nitrogen ke, fluorine, Br, itu kita panggil heteroatoms lah selain daripada C dengan H. So, saya pilih satu contoh ni yang complicated sikit yang melibatkan, ada apa ni? Nitrogen. Okay, sengaja saya pilih yang susah sikit sebab kalau tahu yang susah mestilah yang senang boleh buat kan? Kalau logik lah. Boleh tak? Betul. Boleh. Kena betul kan? Okay, so dia dah bagi tahu compound A you got all C, H and N. So kena bear in mind ada C, ada H, ada N.
Okay, tapi dah boleh jawab ke kalau daripada first sentence ni? Belum. Belum. So Belum. tengok the second sentence. Combustion. Combustion ni reaction dengan siapa? Oksigen. Oksigen paling stable dalam bentuk O sahaja ke O2? O2. Okay, so kita tahu bila compound A undergo combustion, dia akan form CO2 and H2O with respective mass yang dia dah bagi dekat sini. So, then you need to determine the empirical formula. So first step, tolong jangan terus calculate. Keluarkan apa dahulu? Ni. General equation. General equation itu? Combustion kan? Combustion. Okay, kita keluarkan chemical equation dulu. Yes. Kita keluarkan dulu combustion reaction. Okay, since kita tahu compound A ada C, ada H, ada N. Tapi kita dah tahu ke ada berapa banyak? Tak. Kita tahu. Kita dekat dalam soalan nak cari chemical formula ni adalah berapa banyak carbon, berapa banyak hydrogen, berapa banyak nitrogen. So tolong letak unknown ni. Okay, tolong letak unknown ni. Okay, nanti react dengan O2. Tak apa, tak ada phase pun tak apa. To form CO2 dengan water. So then jangan lupa juga extractkan semua information yang dia dah bagi kat atas tu. Ini untuk tolong awak lah bagi nampak lagi clear. Next step, nak buat apa? Seimbangkan. Seimbangkan? Macam mana seimbang? Cari mass Cari mol. Cari mass dulu satu-satu. Cari mass satu. Okay, cari mass satu lah awak, tak cari mol. Mol kita tak tahu lagi berapa kat sini kan? Okay, so kita dah boleh guna mass dulu kat sini. Okay, tolong fokus pada distinct element. Maksud saya distinct element here, awak tengok dekat CO2 dengan water. Apa persamaan diorang? Ada oksigen. Ada oksigen. So don't bother about oxygen, kita tengok dulu carbon dengan hydrogen. Sekarang ni, bila kita ada chemical equations, left hand side, dia relatable to right hand side. So look at your left hand side. And we are interested in compound A, In your compound A, do you have any carbon and hydrogen? Yes. So basically, information given here can tells you what's in here as well. Jadinya, kita keluarkan satu-satu. Cari mass untuk carbon, cari mass untuk hydrogen. Okay, tengok sini ada berapa carbon? Satu. Sini ada berapa hydrogen? Dua. Ini kena hati-hati. Sebab bila kita nak cari mass tu, kita kena tengok berapa banyak dalam ni yang present. Okay, as for mass of carbon, kita akan, sebab kita nak mass tau, kita nak gram je. So sekarang ni, first kita buat dulu ratio untuk siapa ni? Carbon. Carbon dengan siapa bawah ni? Dengan carbon satu oksigen. Yes. Carbon dengan CO2. Kenapa kita rely on CO2? Sebab mass ni CO2 punya. Dan dalam CO2 kita ada carbon. Jadi kita boleh tahulah berapa berat untuk carbon dekat sini. Okay, so nanti dapat 0.7418 gram. And then for hydrogen, kenapa dua dekat sini bukan satu? Ada dua. Sebab ada dua hydrogen. Molar mass untuk hydrogen berapa? Satu. So satu ada dua dapatlah dua. 18 ni datang pada mana? H2O. 1.97 gram ni berat siapa? Berat H2O. So darab dapatlah mass of hydrogen. Okay, boleh tak kita cakap selebihnya daripada mass ni, contoh 2.72 tolak this number, 1.97 tolak this number belongs to nitrogen. Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh sebab ada oksigen. Sebab ada oksigen. Itu oksigen, tapi kita punya compound A ada ke oksigen? Tak ada. So macam mana nak cari compound A, nak cari mass of nitrogen dalam compound A? Mass compound A tolak mass of carbon, mass of hydrogen. Okay, good. So kita tolak je lah, nanti dapatlah mass dia. Sama tak cara ni dengan belajar kat sekolah? Sama lah. Ada, saya tahu ada juga yang guna cara lain sikit, tapi basically benda yang sama. Ada yang buat mol. Tu yang tadi saya dengar juga tu sebab saya pernah jumpa. Tak ada masalah, tapi saya rasa this one is more straightforward lah. Okay, so now you've got all the mass of your elements dan kita akan guna this table. Semua orang guna table ni juga kan sekolah dulu?
So kekalkan cara yang sama. Make sure you have all components here. Jangan skip satu pun. Okay. Make sure ada mass in gram. Mole ni kena ada unit tau. Saya tak lupa pula tambah sini. Ada unit. Mole ratio ada unit tak? Tak ada. Ada. Okay, kita simply masukkan dia punya mass. And then kita dapatkan number of mole by dividing it with molar mass. Okay, tadi kita guna 2. Kenapa dekat sini kita guna 1? Sebab kira satu ada Sebab kita tengah cakap pasal untuk 1 je kan. Tadi sebab dalam water ada 2. Ni 1 je lah. Okay, so nitrogen 14. So awak bahagi semua ni, awak dapat this number. Make sure awak tulis kat sini ada mole buat unit mole dalam sini. Kalau tak awak kena tulis kat sini. Sebab kalau awak tak ada tulis unit, dia akan jadi salah. Selalunya markahnya ni betul, ni betul, ni betul 1. Macam tu. Okay, so mole ratio. Untuk kita cari mole ratio, kita nak bahagi dengan siapa? Yang paling kecil. Yang paling kecil. Paling kecil. Carbon. Carbon. So bahagikan semua dengan carbon. Okay, saya saja letak this general letter untuk bagi nampak macam senang sikit lah ABC. So kalau semua ABC ni is whole number or closest to 0.001, boleh tak terus kita ambil dia jadi simplest mole ratio? Tak. Boleh. Kita awak tahu tak simplest mole ratio ni kita akan letak sebagai dia punya lowest grade tu. Pernah tak awak nampak chemical compound dia tulis C 2.5, H 1.7, ada tak? Tak. So sebab tu kita calculate kena dapatkan whole number. Kalau tak dapat whole number, kita kena buat something else lah. Untuk dapat whole number pun awak kena, dia ada 2 cara. It's either you round off ataupun you multiply the whole row with a factor. But it all depends. If your whole number has the uncertainty of plus minus 0.01, boleh terus ambil nombor tu. Maksudnya jadikan dia whole number. Tapi kalau dia jauh sangat, macam selalunya kalau maths kita buat 6.5 kita boleh ambil 7 kan? Ya. Tapi untuk kimia ni tak boleh sebab nombor yang awak round off tu kalau dia sangat besar dia akan effect pada dia punya chemical formula yang nanti kita nak belajar dekat chapter 4. So sebab tu tak boleh simply round off walaupun dia hanyalah 0.02 sebab dia dah dikira besar. Jadi kalau yang ni kita terus je lah masuk empirical formula kita. So this is basically the reminder yang saya cakap tadi. Awak kena multiply kalau awak dapat nombor besar macam ni. 10.3 kita rasa sikit je, 10.3 boleh ambil 10 kan? Kalau ikut kan? Ya. Kalau awak pilih 10.3 dekat sini kan, contoh awak ada carbon chain awak C ke apa kan? Nanti bila buat tiba-tiba je kan ada yang tak cukup ke, ada yang terlebih ke. Kita tiba sekejap lagi H ni ada sampai 5. Dia jadi salah tau. Walaupun awak pergi round off dia ni jadi 10. Okay? Boleh Miss. Okay. Miss nak tanya, like masa exam, will they provide the molar, kan kita kan kena darab dengan molar mass kan? Yes, they will provide you with a table of proton tu. Okay. Okay, so for non-face-to-face question, week 1 hour 3, you are given this question regarding combustion reactions of a hydrocarbon. Boleh tak saya tahu ada apa dalam ni? Hydrogen and carbon. Hydrogen and carbon only. So dia bagi tak produk dia CO2 dengan H2O? Bagi. Dia minta apa? Bagi. Empirical kan? Empirical formula. Empirical formula buat samalah macam tadi. Dan disambung. If the molecular mass is 72 AMU, determine its molecular formula. Ni yang satu lagi step lah. Ni dulu kat sekolah belajar juga kan? Belajar kan? Tak apa jadi. Okay, so first step kita akan cari mass of carbon. Tulis dulu benda-benda ni. And then kita akan cari mass of carbon, mass of hydrogen. Awak check tahu jawapan awak betul ke tak? Kalau lain ke bagi tahu saya. So nanti sebab kita ada carbon dengan hydrogen je, sebab tu tak perlu pun nak tolak apa-apa sebab dah dapat kan. C dengan H ni. Maksudnya the rest belongs to oxygen. Okay, so
Kalau tak tulis equation yang ada unknown tu boleh ke? For any chemical macam mana? For any chemistry punya question, usually kita memang akan rely on chemical equation. So selalunya memang ada markah untuk chemical equation. Oh, okay. Thank you, Miss. Ya. So sekarang ni, ni satu lagi. Ni kalau awak kata mass of gram kena letak unit Jangan tinggal gitu je. Okay, next step kita masuk dekat table. So masukkan kita punya mass and then number of mole 0.499 bahagi 12 dapat 0.04158 mole. Untuk 0.1 dapat 0.1 juga. Siapa lagi kecil? Carbon. Bila bahagi dengan carbon punya, untuk carbon dapat 1. Hydrogen dapat 2.4. 2.405 kan? Okay, 1 is whole number. 2.405. Boleh tak kita terus round off? Tak boleh. Sebab dia jauh daripada 0.01. Betul. Dia plus minus 0.01 tu terlalu jauh. Jadi apa yang perlu awak buat? Multiply. Multiply. Nak multiply dengan berapa? 5. 5. Betul? Betul. 5 dapat 12. Asalkan kan bila awak multiply tu awak kena try sikit lah. 1 darab 2, 2.4 darab 2 dapat tak? Dan make sure awak darab untuk dua-dua. Jangan darab untuk dia ni je. Kena darab dengan dia ni sekali. So nanti dapatlah empirical formula awak C5H12. Okay, untuk cari molecular formula, kita akan relatekan our empirical formula and then kita akan darab by a factor. So kita nak cari this factor tau. Dia cakap tadi molecular mass kita 72. So what you need to do is substitute this molecular mass of your empirical formula. Carbon adalah 12. So 5 times 12 kita akan dapat this number. 1 times 12 ni adalah hydrogen darab dengan 12 hydrogen. Nanti kita dapat 72N equal to 72. So factor dia kita dapat berapa? 1. Okay, so apa molecular formula awak? C5H12. C5H12 sama tak dengan empirical formula? Sama. Salah tak jawapan ni? Salah. Inilah maksudnya tadi yang saya cakap tu. Okay. Can we proceed? Miss? Yes? So let's say kalau the N is 2 then macam mana? N is 2 then you need to times your 5 with 2, 12 with 2. Yes. Nanti dapat C10H24. Alright, thank you. Okay. Next one, untuk week 1 hour 3, this time around kita macam contoh kita tadi kan ada nitrogen. Okay, you know the combustion of Q. Q dah tahu belum dia punya mass? Dah. Water dah ada belum dia punya mass? Dah juga. Carbon dioxide dah ada belum mass? Dah. So first step nak buat apa? Equation combustion reaction. Okay, good. Lepas tu keluarkan information yang ada. Then nak cari mass of Carbon, hydrogen, lagi Nitrogen. Siapa tolak siapa? Mass compound Q. Compound Q tolak mass of carbon, tolak mass of hydrogen. Yes. So nanti dapatlah this number and then next step nak buat apa? Cari empirical formula. Guna? Table. So masukkan je lah dalam ni lajukan dia. Sekarang ni laju sangat pula. Siapa paling kecil ni? Nitrogen. Nanti kita bahagi. Betul tak semua orang dapat number ni? 391 terus? Betul. Jadi boleh tak terus kita bawa dia ke simplest mole ratio? Boleh. So your empirical formula gonna be? C3H9N9 and okay. Then untuk cari molecular formula kita kena equalkan your molecular mass ni to N dengan 118. Nanti kita substitute the value. Awak dapat 59 N equal to 118. Untuk dapat N, 118 divided by 59. Apa faktor yang awak dapat?
2. So Dua. molecular formula kita akan sama tak dengan empirical formula? Tak. Tak sama. Dia jadi apa? D6, H18 and 2. Senang kan? Boleh? Boleh. Boleh. Okay, ni nak masuk yang ni. Oh nak. Kalau ketemu ratio tu dia boleh dikecilkan lagi. So kecilkan lagi lah. Kecilkan apa? Tak dengar. Kalau ketemu ratio tu still boleh dikecilkan lagi, ambil simplest lagi lah. Simplest? As in kat sini Nak kecil lagi? Macam mana nak kecilkan? Contoh kalau ketemu ratio tu boleh di simplestkan lagi lah. Simplest as in macam mana tu awak? Oh kalau contoh dia ada 5, 10 dengan 5 macam tu Contoh macam tu. Boleh? 1, 2, 1. Boleh? Tapi sebenarnya calculation tu dah akan bagi yang paling simple dah sebenarnya. Right. Okay. So sekarang ni awak dah tahu macam mana nak tahu yang elemen ke apa molekular semua tu. So kita akan relatekan dia dengan solution, solute and solvent. Yang penting benda ni sebab kebanyakan eksperimen memang melibatkan solution. Jadi first thing first, awak kena tahu solution tu apa? Dalam solution tu ada apa? Siapa yang melarutkan benda? Siapa yang dilarutkan? Siapa yang larutan? Okay, so dalam bahasa Melayunya, solution ni apa kita panggil? Larutan terhasil bila? Pelarut bercampur dengan bahan pelarut. Solute adalah bahan pelarut kan? Bahan larut Pelarut nama dia. Habis tu dia ni apa? Bahan pelarut. Pelarut is solvent. Pelarut is solvent. Solute adalah bahan pelarut benda yang dilarut. Yes. Yes, bahan yang pelarut solid. Benda yang sama awak pernah belajar. So sekarang ni tolong beritahu saya. Daripada 3 colour ni, biru, kuning dengan pink, solution belongs to which colour? Yellow. So kita tengok mixture. Tadi kita tengok dekat very early slides, kita cakap pasal mixture ada 2 jenis, homo and hetero. Solution ni bila kita dissolvekan solute in the solvent, dia akan jadi sekata. Sebab tu kita panggil dia homogeneous. Dia mixture tapi dia homo. So sebab tu kita nampak macam nanti dia larutan tu lah. Kita tak deal with heterogeneous punya mixture. Okay. So then untuk solute pula, biru ke pink? Dia punya definition. Pink. Kenapa tak pilih biru? Sebab biru larger. Because biru banyak. Kalau biru banyak, apa jadi pada solution awak? Tak larut. Dia tak larut. Pekat. Dia selalu pekat sampai tak ada larutan. Kita perlukan larutan tu sebab reaction berlaku. Kalau tepu dia akan reaction stop. Yang tu nanti awak tahu belajar kat mana? Belajar kat mana? Chapter 7. So dah nampak dah dari chapter 1 dah boleh belajar chapter 7 kan? Yes. So dia warna pink. Lastly solvent lah. Solvent memang kena large amount so that dia boleh dissolvekan everything and then the reactions can happen. Okay. Right, okay. Tarik nafas sekejap. Ni benda banyak sikit. Sebelum ni awak belajar concentration measurement, awak tahu apa je? Awak tahu? Molarity sahaja kan? Molarity. Yes. Molarity. Boleh tak saya tahu apa unit molarity yang awak pernah belajar? Mol per deciliter. Mol per liter. Atau ada lagi tak selain pada mol per liter? Mol per dm. Negative 3 kan? Yes. Decimeter cubic. So benda tu sama. Decimeter cubic and liter is the same. Okay. So sebelum ni awak hanya belajar bila sebut concentration mol per liter. Concentration is mol per liter. But sebenarnya dia ada banyak lagi concentration measurement yang kita boleh guna. So the first one is molarity. Okay, awak kena tahu how to define this molarity so that you can use this formula well. Okay, so macam nak define dia, awak tengok molarity, kena tahu unit dia, dia punya simbol. M besar bukan M kecil sebab M kecil untuk benda lain. Kita tahu molarity is mol per liter. From the unit, kita boleh keluarkan formula dia. Mol duduk atas, liter duduk bawah. Boleh? Boleh. Kenapa liter duduk bawah? Boleh. Kenapa tahu? Kenapa liter duduk bawah?
Dipadu. Sebab liter ada power of negative 1. So dia kena Yes, bawah. liter ada power of negative 1 ni Wak. Sebab tu dia divisions per liter. Itu dari dia punya ni lah. Okay, untuk awak ada mol per liter ni, mestilah kena ada nombor kan? Boleh tak dua-dua ni kosong? Boleh tak kalau saya letak atas ni kosong, bawah ni kosong? Tak boleh. Tak boleh, dia tak boleh stand on its own. Jadi, from this unit, we get to know the definitions of molarity is basically for every 1 mole solute require 1 liter solution. Boleh faham ke? Boleh. Boleh. Awak kena faham tau benda ni supaya senang. Sebab nanti bila exam, dia tak bagi formula. Next, molality. Molality denoted by using small letter m. They got the unit of mole per kg. So sama macam tadi, kita letak mole ke atas, kg dekat bawah. But then, please be sure that all of this don't belong to solution je tau. Walaupun kita tengah cakap pasal solution, tapi awak kena take care of this. Ni kita guna solvent, ni kita guna solution. So dia lain tau. So awak kena tahulah. Kena take note sikit benda ni. Mole selalunya untuk solute lah. Tapi mass ke volume ke dia depends pada that definition. Ini kena ingat sikit. Jadi apa yang kita faham dekat sini, boleh tak nombor kosong duduk kat dua-dua ni? Tak boleh. So at least kena ada satu kan? Ya. So 1 divide by 1 barulah boleh ada mole per kg tu, right? Betul. So definition yang awak boleh cakap kat sini apa? Apa definition yang boleh dibuat kat sini? Kalau macam ni guna ayat ni. Certain mole solute require 1 kilogram of solvent. 1 apa? 1 kilogram of solvent. 1 kilogram of solvent. So kita tahu setiap satu mole solute perlukan 1 kg solution. Itu maksud molality. Then we have concentration measurement of percentage by mass. Bila sebut percentage, obviously kita akan relate pada this 100%. But then mass, percentage by mass, awak akan melibatkan mass sahaja. Kalau soalan bagi mole, awak akan tukar jadi mass. Itu maksud dia. Mesti guna mass sahaja. Dan percentage of mass, kita tak ada unit tau. Kita hanya ada percent lah dekat towards the end dia. So dia punya formula hanyalah solute over solution. Tapi dua-dua adalah mass. Sebab nanti once kita divide these two, dia akan jadi cancel juga kan, ratio je kan. Okay. So nanti awak kena tahu juga tak semua soalan akan bagi mass of solution terus tau. Kadang-kadang dia akan bagi solute asing, solvent asing. Tapi boleh tak kita cari mass of solution? boleh. Okay, tambah je dua-dua. So kena be careful with the information given in the questions. So they are basically similar to one another. Another percentage yang kita akan kena guna adalah percentage by volume. So the only difference here, this percentage by mass use mass. This percentage of volume use volume. Sama juga. Volume of solute ke volume of solvent, dia akan mix up the solution. Dia kena denominator tu adalah solution. And don't forget to times it with 100%. Lastly is the mole fraction. Bila kita sebut mole fraction, kita kena guna apa? Kena guna mass ke kena guna volume? Volume. Mole fraction guna apa? Mole. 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 Kalau mole fraction guna mole. Kalau percentage by volume guna volume lah. Saja saya tanya awak. Dia kena mole tau. Selalunya soalan bagi mass, soalan bagi volume. So kerja awak lah kena tukar jadi mole. Boleh tak kita tukar jadi mole? Boleh. Boleh. Guna apa kalau dari mass? Darab molar. So kena bear in mind benda tu. The conversion is very important here. Untuk mole fraction ada unit tak? Tak ada. Sebab kita akan cancelkan this mole. Kita dapat decimal sahaja. Okay, ada satu lagi yang ni pernah jumpa kot. Satu lagi. Untuk mole fraction, it is not necessarily to be the solute tau. It depends on the question. Sometimes they can also ask mole fraction of the solvent. So awak simply tukar kat sini je lah. Tapi yang denominator always solution. Boleh? Boleh. Untuk density, yes. For the second one, the molality kan. The definition tu memang like for solution. Yes.
For every 1 mole of solute require 1 kg of solution. Kalau contoh soalan tanya konsep, mungkinlah ayat dia panjang sikit, tapi this is the essence of molality. Okay, thank you. Yeah. Okay, untuk density pula, kita akan guna this rho punya symbol. Dia ada unit, sometimes gram per mil, sometimes gram per decimeter cubic, sometimes gram per liter. Benda yang sama, density. So bila density usually belongs to solution. So we have this mass of solution divided by volume of solution. How do we know this? From this unit, gram dekat atas, volume dekat bawah. Okay, so sekarang ni dah clear the definitions? Miss, Yes. untuk yang number 2, yang molality tu, tapi kan kita bahagikan dengan solvent. Kenapa 1 kg of solution? Silap pula, 1 kg of solvent, sorry. Silap. Pasan. Oh, thank you, Miss. Yeah, kg of solvent tau. Okay, boleh ke definition ni? Boleh, Miss. Ini benda yang baru sikit lah. Okay, so sekarang ni kita go through example for each of these concentration measurement. So kita ada molarity, percentage by mass, percentage by volume and also mole fraction. So for the first 5 example dekat sini, dia soalan yang direct. Soalan yang direct maksudnya apa yang dia bagi terus dia minta molarity. Tu belum yang assumptions ke apa. So yang ni masih senang lah. Cumanya every time you have this type of questions yang melibatkan solution, it is very important for you to identify who's gonna be the solute, who's gonna be the solvent and who's gonna be the solution. Macam mana nak identify? Kena baca ayat tu properly. Okay, so now we have a student prepared a solution. Dia kata dia nak buat apa? Solution lah. Okay, dalam solution ada apa? Solvent dengan solute. Solvent dengan solute. Kita tahu solute adalah benda nak larut, solvent adalah pelarut dia. Dan selalunya solvent tu dalam large amount. So bila kita baca ayat dia, untuk kita form solution, you need to dissolve 1.461 gram of NaCl in a 250 ml of volumetric flask. Could you please tell me who's gonna be the solute? NaCl. Sebab dia kata by dissolving, kita nak dissolvekan benda tu. So benda tu adalah solute, benda nak dilarut. In a 250 ml volumetric flask, di dalam pelarut. Pelarut kita panggil? Solvent. Tapi solvent tu pelarut sepatutnya dia mestilah chemical kan? Tapi sekarang dia beritahu tak apa chemical yang diguna sebagai pelarut? Tapi dia beritahu volumetric flask. Boleh tak kita terus ambil 250 ml ni adalah the solvent? No, ini belongs to solution. Sebab apa? Kita tahu dia punya state of matter dia liquid kan? So dia akan takes up the shape of the container. So kalau shape of container tu belongs to 250 ml, kita boleh assume yang dia punya volume of solution is 250 ml. So dah boleh tahu belum siapa solute, siapa solvent, siapa solution tu? Boleh. Dah, kita baru tahu solute dengan solution. Awak tahu tak solvent dalam kes ni siapa? Kalau soalan dia tinggalkan persoalan macam ni, walaupun dia tak suruh kira lah, kadang-kadang dia boleh sambung ayat belakang tu. Tapi awak kena tahu, bila soalan bagi macam ni, bukan kata dia tak ada solvent tau. Solvent dia ada, cuma kalau tak mention, solventnya selalunya adalah water. Siapa solvent yang selalunya? Water. Tu kalau dia tak cakap tau. Sebab I'm afraid from this question, they can also further ask you about something else that require you to use the mass of solvent, contoh. Jadi awak kena tahu jugalah dia punya solvent. Boleh? Boleh. Alright, so then you need to write the formula dulu sebab kita nak tengok apa ni kita nak cari. Kita tahu nak cari molarity, kena ada moles of solute dengan volume of solution. Siapa yang belum ada sekarang ni? Volume dah ada belum? Moles of solute. Mole of solute. Yang kita ada pasal solute adalah? Volume. Mass. Kita ada mass kan?
Dia minta mol kan? Boleh tak jadikan dia mol? Boleh. Boleh. Apa formula nak dapatkan mol dari mass? Kena Cara bahagi mana, dengan bola mass. Bahagi Darab dengan ke bahagi? bahagi. So awak kena tulislah formula ni. Tulis formula ni, substitute dia. Mai dapat 58.5 ni. Molar mass and ACL. Yes, Na tambah Cl. Nanti dibagilah kat ni. Okay, so nanti dapatlah mol ni. Boleh tak terus kita masuk dekat dalam formula molarity? Boleh. Okay, sebab dah ada informations kan. Kalau awak tak nak tulis ni panjang-panjang, awak buat benda ni. Make sure tulis juga sebelum substitute, boleh? Boleh. Boleh. So, gunakan simbol ni supaya nak jimat lagi masa, dia sama je, betul je. Dan kita masukkan 0.025 divided by 0.25. Kenapa tak guna 250 mil terus? Tukar zat ini. Sebab formula dalam liter. Sebab formula dalam liter. Liter. Okay, so nanti dapatlah dia 0.1 mol per liter ataupun boleh juga guna unit molar tu, M besar. Liter 5. Okay, boleh? Alamak, dah habis masa lah. Boleh, Miss. Okay, saya tunjuk molarity tu. Yang direct ni awak ada masalah tak nak faham? Tak sangat. Tak sangat Dia start ada masalah kat assumption tu Assumption punya. Saya very quick molarity ni faham Faham. Faham. Siapa solute? Glycerol. Glycerol. Siapa solvent? Ketenang. Kenapa tak guna air? Sebab dia dah Formula untuk molarity apa? Mole of solute Bahagi solution. Solution ke solvent? Solvent. So, mole dah ada belum? Belum. So kena cari mol dulu macam tadi lah. Macam ni. Lepas tu boleh tak masuk draws? Boleh. Mass tu boleh guna tak? 75 gram? Tukar jadi kg. Jadi berapa? 0.075. 0.075. Dia dapatlah macam ni. So boleh juga guna molal. Boleh juga guna M kecil ni. Okay. Saya rasa yang lain tu quite direct lah. Boleh tak saya lepas tu je. Yang ni ada problem tak untuk mole fraction ni? Oh tak dengar. 60 tu mana dapat 60. Oh this one. Ni solute kan dia kata mass solute ni kan. Solute kita dia ni. Solute kita isopropyl alcohol ni kan. Mana dapat 60 ni this one. Boleh? 3 kali 12. Molar mass 36 kan? 36 tambah 7. 43 kan? 43 tambah 1, 44 tambah 16, 60. Boleh? Boleh. Faham, Miss? Faham. Okay, so kat sini soalan dia, satu je saya tekankan. Dia minta mole fractions tau. Bila mole fraction bukan satu je jawapan, ada dua. Maksudnya alkohol asing, water asing. Sebab tu tadi kita tekankan dekat definitions ni, yang atas ni, dia boleh jadi solute ataupun benda lain, solvent. So, awak carikan dulu semua dia punya mole macam ni, and then bila kita nak kira mole fraction, buat asing. Macam ni, boleh? Boleh. Boleh, Miss. Oh, boleh tak saya ambil 5 minit lagi? 5 minit je? Boleh. Saya nak cerita yang ni, yang assumption ni sikit je sebelum ni. Sebelum saya tinggalkan awak. Okay. Kalau awak diberi soalan yang dia cakap kat sini insufficient data. Maksud insufficient dekat sini, dia tak bagi soalan yang macam tadi tau. Yang tadi tu very direct. Mungkin dia bagi mass, dia bagi volume, tiba-tiba minta mole, dia minta molarity. So sikit je lah awak kena pergi, apa nama kita panggil tu? Awak just kena pergi tukarkan jadi mole terus masuk formula, betul tak? Betul. Tapi soalan yang insufficient ni means dia bagi awak contoh dalam yang example nak tunjuk lagi, dia bagi molarity, dia bagi density, tapi dia minta percentage by mass, dia minta molality, dia minta mole fraction.
Padahal molarity tu hanyalah mol per liter. Kita tak ada pun exact number of mol kan? Yes, Miss. Tak ada lagi. Awak nampak tak? Ada tak mass, any mass dekat perkataan molarity tu? Dengan percentage by mass? Tak ada kan? Tak ada. Tak ada. So bila awak nampak macam shady gila, tak ada benda yang macam boleh terus direct ambil. So itu yang kita panggil dia insufficient data. Bila ada kekeliruan macam tu, so awak dibenarkan untuk buat assumption. Tapi assumptions yang awak buat tu mestilah guna concentration measurement antara 5 tadi tu. Okay, setakat ni faham? Faham. Tak semua soalan tau perlu buat assumption awak. Dia kalau awak tengok tak ada hint langsung macam mana nak start. Itu boleh buat assumption sebab by doing assumption you can start doing the question macam tu lah. Tapi please be reminded, only one assumption is allowed for each question. Kalau awak dah assume 1 liter, awak dah tak boleh assume 1 kg in the same question. Okay? Okay. Okay. And then you need to, yang ni bukan pasal assumption lah, ini in general lah, kena keep your answer to 4 decimal points sebelum nak sampai final answer. And then towards your calculation, tolong keep your number the same. Kalau situ dapat 52.991, nak bawa ke next working, bawa juga number yang sama. Jangan terus ambil 53. Okay? Kalau tak nanti jawapan dia lari. Okay, so kita akan go through this example jap. A sample of commercial concentrated hydrochloric acid is 11.8 molar HCl. Selain molar, kita tahu apa unit dia? Mol per liter. Mol per liter. Okay, good. So kita tahulah selain daripada M besar, dia punya nama unit lain dia mol per liter. And has a density of 1.190 gram per mil. Dia bagi density, dia bagi molarity. Soalan tanya percentage by mass, molality dengan mole fraction. Macam kita discuss tadi, tak ada satu pun hint yang boleh terus masuk formula, right? Yes. Yes. So what you need to do is take this, okay, take these informations and please define them. Boleh tak awak define? Okay. Macam nak define, macam saya je tadi lah kan, kita guna unit tu kan? Okay, awak define dulu. Given kat sini kita keluarkan formula, kita tulis berapa value yang dia bagi. Ini untuk molarity, boleh? Boleh. Okay. Boleh. And make sure bila awak define tu, tulis tahu solute ke solution ke supaya kita tak confuse nanti. And then another information given is about density. Density usually belongs to solution. So keluarkan juga value 1.19 gram per mil ni. Okay, now kita dah keluarkan dan nak buat apa? Kita tahu kita tak cukup information, jadi kita kena try buat satu assumption supaya dia jadi macam satu reference tau. Dia macam jadi satu value yang kita refer kepada value tu sahaja untuk tolong kita jawab soalan ni. Untuk awak buat assumptions, kita selalunya akan pilih dari concentration measurement. Tadi kita belajar ada 6 kan concentration measurement. Okay, tapi selalunya kita bagi keutamaan pada first 5. First 5 tu maksudnya selection terakhir adalah density lah. Okay. Kalau awak diberi molarity dengan density, siapa yang diberi keutamaan untuk buat assumption? Molarity. So kita akan fokus pada this molarity. Okay, what kind of assumptions can be made? Now look at your number here, 11.8 mol per liter. If you relate to the definition, tadi kita kata mol per liter sahaja, setiap 1 mol perlukan 1 liter solution kan? Yes. Now you have number at the front. What kind of definitions can be made from here? Volume. Bukan assumption kita nak buat ni. Maksud saya dari number ni, tadi kita cakap kalau kita tutup 11.8, kita kata 1 mol perlukan 1 liter solution kan? Okay, sekarang bezanya awak ada nombor kat depan. Awak boleh define juga apa definition awak sekarang. For every 11.8 mol. Yes. Require 1 liter. Yes, require 1 liter solutions, right? Liter solution. Yes. Yes. So from the definitions, you know already, in order for this number 11.8 to stand on its own, they kind of need a denominator of 1, right?
So denominator awak memang fix. Jadi sebab itulah selalunya assumptions is made from the denominator. This is only for molarity and molality punya cases. Okay, boleh? Selalunya assumptions dibuat pada denominator. Kalau molarity kita assume V solution. Kalau molality kita assume siapa kat bawah? Kilograms. Yes, the mass solvent. Okay. Boleh faham tak itu? Faham. Jadi sebab tu awak penting untuk define. Itu maksud define bukannya every 1 mole tu je. Bila ada nombor, kita define lah cara ada nombor. Okay. Okay, Miss. So now you know you want to assume this volume solution equal to 1 liter. So you need to mention your assumption. Assume volume of solution is 1 liter ataupun 1000 ml. Kita buat je terus siap-siap 1000 ml tu. Okay, and then if you assume this is 1 liter, can you get extra informations from this molarity? Boleh. Boleh. Kita akan dapat info pasal siapa? Mole of solute. Mole of solute. Boleh tak saya tahu mole of kalau kita assume volume solution equal to 1 liter, what will your end solute be? 11.8. 11.8 mole. Awak dapat tak info baru? Dapat. Boleh tak kita buat molality? Boleh. Dah nampak sinar kan? Cuma dah cukup ke information? Belum. Jadi jangan terus buat calculation. Kita tak boleh buat lagi benda ni. Kita kena keep on cari information as much as we can, then only we can proceed to the calculations. Okay then, you still have another informations here. Kita boleh je ignore dia, tapi since we have exactly the same denominator kan? Boleh tak kita gunakan the same assumptions and then kita substitute dekat density of solution ni? Boleh. Tapi tadi cakap boleh guna satu assumption je, tapi ni dah guna 2 kali. Kita guna assumption yang sama. Yang sama. Guna assumption, buat assumption satu je, tapi tak kisah nak guna banyak kali pun. Faham? Okay. Faham ni. Make sure faham Okay. Lepas tu masalah kita sekarang, tadi 1 liter sebab dia liter, tapi sekarang dia mil. Boleh ke kita letak 1 liter juga? Tak. Jadi sebab itulah kita tulis siap-siap tadi. Kan? 1000 kan? Ya. Bila kita tukar sini 1000 mil dengan mil cancel, right? So 1000 kita akan gerakkan this decimal point ni 1, 2, 3. Nanti kalau kita substitute volume solution to 1000 mil, what will happen to your mass of solution? Dapat berapa? 1190. 190. What is the unit for mass of solution? Gram. Okay, so nanti dapatlah dia punya mass of solution 1190 gram. Dah boleh buat calculations ke cari molality ke mole fraction ke? Dah cukup ke? Dah cukup belum? Dah. Mana cukup? Molality nak mass solvent kan? Yes. Molality nak mass solvent. Sekarang awak ada mass solution tak sama. Tapi awak tahu tak solution dalam solution ada apa? Ada solvent. Awak ada tak information pasal solute? Ada. Boleh tukar jadi mass? Boleh. Solute to become mass nak buat apa? Darab ke bahagi? Darab molar mass. Molar mass apa? HCl. H1Cl 35.5 dapat 36.5. Darab 11.8 darab 36.5 got 430.7 gram. So you've got your mass of solute, you've got your mass of solution. You know in your solutions you have solute and solvent, right? Yes. Let's try to find the mass of solvent. Minus. Maksudnya you rearrange means solution bawa pergi solute bawa ke kiri ke kanan ke awak lah. So dia dapat 7599.3 gram. So awak dah ada mass for all solution, solute and solvent. Okay. Sekarang ni ada lagi tak info nak kena cari? Tak ada. Sure? Ada semua. Percentage by mass perlu ada mass. Dah ada belum mass solute, mass solution? Dah. Molality perlukan mole solute dengan mass solvent. Dah ada belum? Dah. Mole fraction of HCl. HCl adalah solute. Dah ada belum mole of solute?
Dah. Ada belum mole untuk solution? Mole of solution. Tak cukup lagi kan? Tak. Belum. Jadi kita sambung lagi sebelah. Sikit lagi. Okay. So tak apa, kita buat dulu. Percentage biomass lah kita buat satu-satu. Ni dah cukup info kan? Dah. Dah. Kat CPU sahaja. Dapat 36.2%. Lepas tu kita nak cari molality, dah boleh cari juga sebab mole solute tadi dah ada. Mass solvent make sure tukar jadi kilogram. Dapatlah 15.54 mole per kg. And then kita nak cari tadi mole kan? Mole fraction kan? Yeah. Okay, mole fraction yang dia minta adalah untuk solute. But please be reminded, your denominator must belong to mole of solution. Kalau awak tengok tadi, dah ada belum mole solution kat sini? Belum. Kita tahu solution dia HCl, tapi kat sini dia sebut tak any solvent? No. Kalau dia tak sebut any solvent, kita tahu tak siapa solvent dia? Water. Water. So kita dah ada N solute kan? Untuk dapat N solution, solute plus solvent, right? Yes. So pergilah cari mole of solvent. So mole of solvent simply take the mass of water divided by molar mass of water. Yes. Okay. Lepas tu nanti dapatlah dia punya mole. Bila awak nak substitute mole fraction, make sure to add mole solute dengan mole solvent. Dapatlah final answer. And yang ni ke yang awak tak faham tu? Yes, Miss. Okay, sekarang dah faham belum? Dah. Dah, insyaAllah okay InsyaAllah. eh?